Pada 23 Januari, Kementerian Kesihatan KKM melalui Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Cepat Krisis Kebangsaan CPRC terima laporan 3 kes, 2 di Sabah dan 1 di Selangor, dijangkiti Dijangkiti Coronavirus 2019. KKM sahkan kes di Sabah negatif. 24 Januari, KKM maklumkan 8 kontak rapat kepada kes pertama 2019 and COVID di Singapura berada di Johor Bahru dan di kuarantin. Pada 25 Januari, Menteri Kesihatan ketika itu Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad sahkan kes pertama 2019 and COVID babitkan 3 warga China yang masuk ke Malaysia melalui Johor dari Singapura pada 23 Januari. KKM nasihatkan jangan melancong ke China jika tiada keperluan. Pada 26 Januari, KKM rancang tambah alat imbasan suhu badan di pintu masuk negara. 27 Januari, KKM mengenal pasti 26 hospital di seluruh negara sebagai langkah kesiapsiagaan bagi mengendali kes disyaki jangkitan 2019 and COVID yang memerlukan pemeriksaan dan rawatan lanjut. Kerajaan menggantung sementara semua kemudahan imigresen pada rakyat China dari bandar Wuhan dan wilayah Hubei serta sekitarnya berkuat kuasa serta merta. 28 Januari, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Hari Ayyuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah semua masjid di seluruh negara adakan solat hajat. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya menubuhkan jawatankuasa pemulihan pelancongan bagi memantau perkembangan semasa berhubung isu 2019 and COVID. 29 Januari, KKM sahkan pertambahan 3 kes positif 2019, jumlah kumulatif kes positif ialah 7. Perdana Menteri ketika itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, Malaysia dalam persediaan membawa balik rakyat tempatan dari Wuhan, China. 30 Januari, KKM sahkan satu pertambahan kes positif 2019 and COVID dalam kalangan kontak rapat, kes ke-8, jumlah kumulatif kes positif 2019 and COVID ialah 8. Sebuah jawatankuasa khas bagi misi bantuan kemanusiaan membawa pulang rakyat Malaysia dari wilayah Hubei, China diaktifkan susulan penularan jangkitan 2019 and COVID di wilayah itu. Jawatankuasa diselaraskan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADNA bersama Kementerian Keluar, Kementerian Kesihatan, Angkatan Tentera Malaysia dan Majlis Keselamatan Negara. Kerajaan Sabah mengambil keputusan menggantung sementara semua penerbangan berjadual dan disewa khas dari China ke Sabah berkuat kuasa serta masa sehingga diberitahu kelak. 31 Januari, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengisytiharkan coronavirus sebagai darurat kesihatan dunia. 1 Februari, semua warga China dan warga asing yang mengunjungi China dalam tempoh 14 hari disekat memasuki Sarawak sehingga dimaklumkan kelak. Kedutaan Besar Malaysia di Beijing menghantar pasukan peninjau ke Wuhan bagi menyelaras dan membantu proses membawa pulang 120 rakyat Malaysia di wilayah Hubei susulan penularan wabak 2019 and COVID di negara itu. Pesawat ASR AK-8264 yang membawa pulang rakyat Malaysia dari Wuhan, China tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 KLIA2 pada jam 5.57 pagi tadi. 4 Februari, Malaysia membawa pulang 107 individu yang terdiri daripada rakyat Malaysia dan pasangan serta anak mereka yang terkandas di bandar Wuhan yang disekat pergerakan keluar dan masuk oleh kerajaan China susulan penularan wabak 2019 and COVID sejak 23 Januari. Seorang lelaki rakyat Malaysia berumur 41 tahun dari Selangor, antara dua kes baru yang dilaporkan positif 2019 and COVID dan satu lagi lelaki warga China berumur 63 tahun yang tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada 18 Januari. Pertambahan dua kes baru positif itu menjadikan jumlah kumulatif kes ialah 10. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya akan menstruktur semula kempen Tahun Melawat Malaysia 2020 TM 2020 dengan menyasarkan pasaran negara baharu susulan isu jangkitan coronavirus 2019. 5 Februari, sejumlah 74 orang dikenal pasti melalui pengesanan kontak susulan kes pertama rakyat Malaysia dijangkiti 2019 and COVID. Daripada jumlah itu, 35 kontak rapat dikesan dan sampel diambil daripada mereka serta diletak di bawah perintah pengasawan dan pemantauan. 2 daripada 107 individu yang tiba di tanah air menerusi misi bantuan kemanusiaan dan bencana disahkan positif 2019 and COVID menjadikan jumlah kumulatif kes positif kluster coronavirus di Malaysia ialah 12. 6 Februari, seorang wanita rakyat Malaysia menjadi kes pertama jangkitan tempatan dan wanita warga China dari Wuhan menjadi dua individu terbaru disahkan positif virus itu menjadikan jumlah positif 2019 and COVID di Malaysia ialah 14 kes membabitkan 10 warga China dan 4 rakyat tempatan.
7 Februari, satu lagi kes positif 2019 and COVID dikenal pasti, menjadikan jumlah kes positif meningkat kepada 15 dengan kes terbaru membabitkan pelancong wanita berumur 59 tahun dari Wuhan, China yang masuk ke Malaysia pada 21 Januari. 8 Februari, seorang wanita warga China dari Wuhan menjadi individu terbaru positif kluster 2019 COVID, menjadikan angka keseluruhan jangkitan dalam negara berjumlah 16 kes. 9 Februari, seorang wanita tempatan berusia 65 tahun disahkan positif 2019 and COVID, menjadikan angka keseluruhan jangkitan dalam negara 17 kes. Wanita itu adalah ibu mentua kes rakyat Malaysia yang dilaporkan pada 4 Februari, iaitu kes 9. 10 Februari, Malaysia mencatat 18 kes positif 2019 and COVID, termasuk 3 kes pulih sepenuhnya. Kes terbaru membabitkan seorang lelaki rakyat Malaysia berumur 31 tahun yang bekerja di Macau dan kembali ke Malaysia pada 1 Februari. Pada 11 Februari, kerajaan Malaysia dan Singapura bersetuju menubuhkan satu jawatan kuasa kerja bersama berikutan penularan jangkitan 2019 and COVID yang diterjui Timbalan Menteri Kesihatan kedua-dua negara. 12 Februari, KKM menerima tambahan 26 pengimbas suhu badan yang ditempatkan di pintu masuk negara, menjadikan jumlah keseluruhan ialah 80 berbanding 54 sebelum ini. WHO mengumumkan COVID-19 yang memasuk penyakit virus corona sebagai nama rasmi novel coronavirus 2019. Dr. Zulkifli berkata ujian terhadap 550 kontak rapat dan mereka yang bergejala di 18 makmal awam di negara ini mendapati 18 disahkan positif bagi COVID-19. 13 Februari, satu lagi kes positif COVID-19 dicatatkan, menjadikan jumlah keseluruhan di negara ini meningkat kepada 19. Kes baru membabitkan seorang wanita warga China berumur 39 tahun, rakan kes ke-14 dan anak kes ke-16. 14 Februari, tiga lagi diuji positif COVID-19, menjadikan jumlah keseluruhan 22. Tiga kes terbaru membabitkan seorang lelaki dan seorang wanita warga China serta seorang wanita warga Amerika Syarikat berumur 83 tahun yang merupakan antara penumpang kapal pesiaran yang singgah di Kemboja pada 13 Februari. 27 Februari, Dr. Mahathir selaku Perdana Menteri Interim mengumumkan pakej rangsangan ekonomi 2020 bagi menangani ekonomi daripada kesan penularan COVID-19. 28 Februari, kes baru COVID-19 di negara ini bertambah 3, menjadikan jumlah pesakit yang disahkan positif 25 orang dengan 22 sembuh dan dibenarkan keluar hospital. Pesakit ke-23 adalah wanita rakyat Malaysia yang kembali ke tanah air dari Jepun. Pesakit ke-24 seorang wanita Jepun berusia 41 tahun dan bekerja di Malaysia, manakala kes ke-25 lelaki Itali berusia 54 tahun yang berkahwin dengan rakyat Malaysia dan tinggal di negara ini. 1 Mac 2020, KKM mengesahkan 4 lagi kes positif jangkitan COVID-19 di negara ini, menjadikan jumlah keseluruhan 29 kes. Kes ke-26 adalah berusia 52 tahun dan mempunyai sejarah perjalanan ke Shanghai, China pada pertengahan Januari. Kes ke-27 adalah jururawat pelatih wanita berusia 20 tahun yang menjalani latihan sangkutan jangka pendek di hospital swasta yang merawat kes ke-24, manakala kes ke-28 adalah lelaki berusia 45 tahun, rakan sekerja kes ke-25, dan kes ke-29 pula membabitkan wanita berusia 35 tahun yang dimasukkan ke sebuah hospital swasta pada 21 Februari. 3 Mac, KKM mengesahkan 7 kes positif COVID-19 membabitkan warga tempatan menjadikan jumlah terkini ialah 36. Semua kes baru adalah kontak rapat pada kes positif ke-26 pada 29 Februari. 4 Mac, sebanyak 14 kes baru COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kes positif di Malaysia meningkat pada 50. Kes positif COVID-19 ke-31 hingga ke-50 adalah kontak rapat bagi kes ke-26. 5 Mac, 5 lagi individu disahkan positif COVID-19 dikenal pasti sebagai kontak rapat kes ke-26 menjadikan jumlah kumulatif positif varian itu kepada 55. 6 Mac, sebanyak 28 individu disahkan positif COVID-19 menjadikan jumlah kumulatif 83 kes. 7 Mac, sebanyak 10 kes baru COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif 93. 8 Mac, 6 kes baru dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif positif COVID-19 kepada 99 kes. Semua kes adalah kontak rapat kluster kes ke-26. 9 Mac, sebanyak 18 kes baru dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif positif COVID-19 di Malaysia ialah 117. Satu daripada kes baru iaitu kes ke-101 membabitkan seorang lelaki yang pulang dari Iran. 10 Mac, sebanyak 12 kes baru dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di Malaysia setakat ini 129. Kes positif membabitkan fasilitas dalam siasatan PUI jangkitan COVID-19
kontak rapat dan anggota misi bantuan kemanusiaan. 11 Mac 2020. Sebanyak 20 kes baru positif COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kes kumulatif di negara ini meningkat kepada 149. 12 Mac, 9 kes baru positif COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif di negara ini ialah 158. WHO mengisytiharkan COVID-19 sebagai pandemik selepas mengambil kira peningkatan ketara kes di negara selain China. Malaysia belum mengalami kes sporadik COVID-19. Kes ke-131 yang sebelum ini dikatakan sporadik tidak tepat setelah siasatan lanjut yang dijalankan KKM mendapati pesakit adalah antara peserta penghimpunan tabligh di Masjid Seri Petaling pada 27 Februari hingga 1 Mac. 13 Mac, sebanyak 39 kes baru positif COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif di negara ini meningkat kepada 197. Daripada kes itu, sebanyak 38 dikesan dalam kalangan PUI berjangkitan COVID-19, manakala 1 kes adalah kontak rapat dan 4 kes dilaporkan memerlukan bantuan pernafasan serta ditempatkan di unit rawatan rapi ICU dan diberi rawatan antiviral. 14 Mac, sebanyak 41 kes baru positif COVID-19 dilaporkan menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 238. Semua kes baru dikaitkan dengan kluster penghimpunan tabligh membabitkan 37 kes PUI, manakala 4 lagi adalah kontak rapat. 15 Mac, sebanyak 190 kes baru dilaporkan positif COVID-19 menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 428 kes. Berdasarkan siasatan awal, kebanyakan kes baru adalah berkaitan kluster penghimpunan tabligh di Masjid Seri Petaling. 16 Mac, sebanyak 105 kes baru dilaporkan positif COVID-19 menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 553. Sejumlah 55 daripada 105 kes baru dikaitkan dengan kluster penghimpunan tabligh di Masjid Seri Petaling. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan perintah kawalan pergerakan selama 14 hari.